Hai teacher. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kita akan start lagi dalam masa 2 minit. Please comment. Waalaikumsalam Muhammad. Comment suara jelas ke tak, dari mana, gambar okey ke tak. Waalaikumsalam Badrul Amin. Thank you very much. Siti Akasha. Waalaikumsalam teacher Maisara. Zaitul Izzah. Okay, so comment dulu. Mungkin dalam 300 view, 400 view kita start. Okay, so now dalam group ni kita ada almost 4,000 members dalam group online ni, online class 4,000 members. So dalam 400 view macam tu kita start. So comment dulu, dari mana suara okay ke tak? Jelas tak? Kamu okay? Alright. Okay. Bagi love banyak-banyak lo, send love. Semua dah bertenang ke? Semua dah bertenang. Waalaikumsalam Hafizatul Atika. Okay, another dalam mungkin 1 minit, 2 minit lagi kita start. So topik malam ni will be a very interesting topic. Yeah, very interesting. So bagi siapa yang belum study lagi, yang video-video yang sebelum ni, my encouragement habis ni terus study ataupun hujung minggu ni. Hujung minggu ni buat marathon, duduk dalam 5 jam study every single live video daripada awal sampai habis. Sebab alright, thank you. Jelas eh. Sebab kalau you tak study yang lepas, you takkan boleh faham yang ni. Okay, sebab yang ni, yang apa yang kita akan belajar malam ni is deep, very deep. Tapi kalau you faham, you akan nampak life you cara berbeza. You akan jalani hidup cara berbeza, totally different. Okay, alright. So dah 400 view, mungkin tunggu lagi 100 lagi, tunggu 500 view, and then kita start. Waalaikumsalam, Nur Maisara, Abinuddin, thank you. Ainul Bakar, welcome. Eh, putih saja ya, jelas eh. Suara everything okay, baik. Sikit lagi. Okay, so saya dapat banyak banyak feedback. Almost setiap hari beratus PM daripada sini lah, daripada group alumni Metamorphosis ni. And thank you very much. So first of all, okay, kita nak start Bismillahirrahmanirrahim. So pertama sekali, congratulations, tahniah pada semua yang sempat join hari tu. So kita buka 2,000, sebenarnya bukan 2,000. Registration tu dah jadi 3,000. Jadi 3,000 sebab masa register tu dalam masa berapa minit, every second ada dalam berbelas-belas ke 16 ke 30 registration dalam saat yang sama. Maknanya setiap saat ada 30 registration. So sistem tak tahu nak bagi kat siapa that early bird tu dalam saat yang sama. So dia terpaksa buat 500 and ada 500 and ada 500 negatif. So jadi 3,000 registration semua sekali. Okay, so thank you very much. Anda bertuah, ada sebab Tuhan bagi you masuk dalam ni. So ada berpuluh-puluh ribu lagi orang nak masuk. So syukur, be grateful for that, the fact that you boleh belajar benda ni. So ada berpuluh ribu lagi orang nak belajar. InsyaAllah kalau tak ada arah, saya akan buka hujung tahun nanti. Hujung tahun nanti baru saya buka balik third batch. Okay, yang kedua, congratulations kepada semua yang dah dapat result. Saya seronok sangat baca you punya story. Almost hari-hari, setiap hari ada saja story baru yang masuk PM, cerita macam-macam. Nak rumah dapat rumah free, nak kereta dapat kereta free, anak tak balik bertahun-tahun, tiba-tiba anak balik stay. Amazing. Ada yang dah bertahun-tahun kahwin tak dapat anak, tiba dah mengandung dapat anak. Semua result-result yang macam tak masuk akal langsung. Tapi itu yang berlaku. Sampai saya sekarang ni tak sempat. Saya tak sempat nak post semua. Screenshot tu memang banyak gila dekat my album tu. Every PM saya yang masuk excited tu, saya screenshot semua. Cuma saya tak sempat nak post.
pasal terlalu banyak. Dan sekarang ni, kalau you perasan, saya jarang sikit update. Sebab jadual saya tu sangat padat sekarang ni. Semua orang mengejar, semua orang nak jumpa. Dan hari-hari ada saja VIP, apa ni? Yalah, VIP influencer, celebrity invite untuk jumpa. So, macam malam ni pun sepatutnya Piyu Rahmat ke? Kalau tak silap, dia PM saya tadi, nak jumpa saya malam ni. Piyu Rahmat, tengoklah kalau habis kelas nanti sempat, saya akan jumpa dia. So, kita tak tahu ada apa yang dia nak jumpa tu. Tapi nak cakapnya, saya agak padat jadual saya tu. Sampai ke hujung bulan 10 tu dah penuh dah. Okay, so dah penuh dah. But congratulations, saya baca semua. Tapi saya tak sempat nak share. So itu tugas you all lah, yang dah experience tu. Please share dengan kawan-kawan. Cerita your magic story. Sampaikan ilmu. Sebarkan. Ajar anak-anak kita. Ajar team kita. Ajar family kita. Ajar mak ayah kita. Okay? Ajar semua orang. And then, pada yang baru masuk, hai Siti Azrina, okay. Pada yang baru masuk, macam saya cakap tadi, my suggestion is study berulang-ulang kali. Kita akan kekalkan konten dalam ni selama sebulan. So study sampai hadam, sampai lumat. Setiap hari dengar, you akan dapat. Setiap kali you dengar tu, you akan dapat benda baru. Walaupun benda yang sama kita dengar, tapi you akan rasa, macam tak pernah dengar, tak bau perasan. Okay, so ulang-ulang kali. Sentiasa dengar. Alright. And then next is, yes, kan saya cakap tadi, hari ni, my life, I'm very thankful. Apa yang jadi pada saya hari ni, semua orang kerja, hari-hari orang nak, ramai orang nak jumpa, VVIP, orang-orang yang tak sangka yang kita boleh reach, dia orang yang reach kita. So, itu is the result of being very, very valuable. Nanti saya akan upload yang video last hari tu. Sebelum saya buat kelas kan, saya buat satu live dekat wall tu kan. Whatever you spend your time and energy, benda tu jadi valuable kan. So itu is result of spending time and energy on yourself. So bila you jadi valuable, buang ke mana pun orang akan kejar you. Buat apa pun, touch everything akan jadi gold. Kita panggil Midas touch. Sentuh jadi emas. So be very valuable. Nanti saya akan upload video tu. You study video tu. Okay? Yes, hari-hari dengar ulang. Baik. So hari ni pelajaran pertama kita, sebelum kita masuk pada ini macam pengenalan lah. Sebelum kita masuk pada present moment, masuk pada mindful living, and then masuk pada apa lagi kita nak belajar ni, life of contribution. Okay? Yes, a life of contribution, having many life. It's sebelum masuk pada tu, pelajaran pertama saya nak you tulis, semua tulis. Pelajaran pertama saya, ramai orang PM saya sebenarnya. Di balik yang PM magic story ni, ramai juga yang PM mengadu masalah. Tu Afnan, kenapa rezeki saya susah, kenapa saya macam, yalah rezeki sangkut-sangkut, macam usaha keras tapi tapi tak dapat apa yang saya nak. Gini, rezeki kita, so you tulis, rezeki kita terletak bukan pada apa yang kita buat, tapi rezeki kita ni terletak pada kebahagiaan dan kesenangan orang lain. Okay, so tulis, rezeki kita terletak pada kebahagiaan dan kesenangan orang lain. So kalau hari ni kita rasa rezeki kita ni macam sangkut-sangkut, yelah susah nak dapat rezeki, tak berapa nak senang, cuba tanya soalan tu pada diri kita. Berapa ramai kita bahagiakan orang dan berapa ramai kita senangkan orang? Cuba tanya soalan tu. So you akan dapati, kalau rezeki you sangkut-sangkut, rezeki you macam yelah susah lah, tak senang lah, orang kata tak senang, you akan dapati yang rupanya you tak bahagiakan orang dan tak senangkan orang. Sebab tu rezeki kita sangkut. Sebab rezeki kita, Tuhan letak itu pada kebahagiaan dan kesenangan orang lain. So the key untuk dapat rezeki yang murah dalam dunia ni, bukannya kerja lagi kuat,
dia ialah fokus pada nak bahagiakan dan menyenangkan orang lain. Lagi ramai kita bahagiakan dan lagi ramai kita senangkan, lagi banyak rezeki kita. So itu key dia. Kunci dia ialah rezeki itu terletak pada kebahagiaan dan kesenangan orang lain. So jadi mulai hari ni, setiap pagi bangun, you fikir, siapa aku nak bahagiakan hari ni? Siapa aku nak senangkan hari ni? So hari ni ramai orang PM saya, tanya saya macam mana tuan sebenarnya, macam rezeki tak putus-putus. You dapat apa yang orang kerja seumur hidup, you dapat dalam masa beberapa minit. Itu quantum. Saya mention dalam training saya itu, saya akan buat next year, saya akan buat satu bengkel, nama dia quantum marketing. Quantum marketing ni ialah marketing yang saya buat sekarang ni lah, yang tanpa iklan, tanpa produk, tanpa affiliate, tanpa poster, tanpa ads, tanpa anything. Any form of marketing yang biasa kita belajar sama ni, tak ada satu pun saya buat. Dan yang masuk dalam kelas ni pun tak ada seorang pun tahu apa yang akan belajar. Okay, tapi belum buka kelas, kelas dah sold out. Belum buka kelas, kelas dah sold out. Dan kita dapat apa yang orang bekerja seumur hidup, kita dapat dalam masa beberapa minit. Okay, so itu next year, it's quantum marketing. So setiap pagi fikir, macam mana aku nak bahagikan orang? Siapa aku nak bahagikan? Macam mana aku nak senangkan orang? Siapa aku nak senangkan? Okay, so menyenangkan adakah salah satu sedekah? Betul. Tak kisah, menyenangkan orang ni dia tak kisah dalam bentuk apa pun. Bagi duit ke, bagi ilmu, macam saya bagi knowledge. Dengan knowledge yang saya bagi, orang jadi senang, orang jadi bahagia. So itu ialah bentuk giving saya. Lagi ramai orang yang bahagia dan senang daripada apa yang saya bagi, lagi banyak rezeki saya. Saya tak payah fikir dah pasal rezeki. Sebab saya hanya fikir, siapa aku nak senangkan? Macam mana aku nak senangkan orang? Macam mana aku nak bahagikan orang? Itu kunci dia. Tapi hari ni ramai orang tak macam tu. Dia fikir, dari siapa aku nak ambil duit? Mana aku nak cari customer? Itu kita fikir nak mengambil sesuatu daripada orang. So bila kita nak ambil sesuatu daripada orang tu, kita datang daripada satu tempat yang tak cukup, satu tempat yang kurang, satu tempat yang kecil, yang sempit. Because kita tak cukup, kita nak ambil pada orang. Tapi kalau kita fikir, siapa aku nak senangkan hari ni? Berapa ramai orang aku nak bahagikan hari ni? Itu kita datang daripada satu tempat yang luas, yang besar, yang berlimpah, yang banyak. So itulah feelings kita. Sebab kita banyak, kita boleh bahagi pada orang. Kita bahagia, kita boleh bahagikan orang. Kita senang, kita boleh senangkan orang. Okay, so mulai esok, bangun pagi, the only thing yang dalam mind you ialah, siapa yang aku nak bahagikan hari ni? Berapa orang aku nak bahagikan? Itu kunci dia. Kalau hari ni kita rasa life kita susah, sangkut-sangkut rezeki, cuba tanya diri you. Cuba tanya diri you, berapa orang yang aku bahagikan hari ni? Berapa orang aku senangkan hari ni? Sebab rezeki kita duduk kat situ. Bukan pada marketing, bukan pada ads, bukan pada all the strategy yang you belajar, bukan pada kerja. You kerja, tapi kerja tu bahagikan orang ramai ke tak? Gitu. Okay, nak senangkan mak keluarga, bagus. Baik, another thing, kita belum start lagi ni, belum masuk pada present moment lagi. Another thing, Hari Isnin ni saya akan ke Arakan. So Arakan ni ialah satu tempat di Myanmar. Macam saya buat posting pagi tadi kan, ya, petang tadi. Satu tempat di Myanmar yang di dalam tu, Arakan ni daerah. So di dalam tu ada ratusan ribu umat Islam yang dikepung. Maknanya kita nak masuk ke situ pun tak boleh. Ada ratusan ribu umat Islam yang dikepung dalam tu. Dan diorang ni disekat bekalan makanan. Maknanya tak boleh. Dalam tu ramai kebuluran. Dan saya dapat gambar tadi tu. Yelah, kena pancung, kena bakar, kena bunuh. Kampung diorang dimusnahkan. So memang umat Islam di sana ditindas. Dia bukan pasal Islam sangat. It's pasal humanity. So saya pergi as a human untuk bantu another human. Okay, it's about humanity.
So kenapa saya buat kerja ni? Kan saya kata daripada kelas pertama lagi, yang datang kelas pertama semua dah tahu. Saya dari kelas pertama lagi saya cakap saya hanya mengajar sampai saya rasa nak mengajar. Lepas tu saya nak berhenti dah. Saya nak berhenti dah. So insyaAllah bulan lepas dah kelas habis mega tu, saya berhenti mengajar dah. Saya living off contribution pula. Okay, giving pula. So kenapa saya nak pergi ke negara-negara yang susah-susah ni dan tengok orang kat sana? Sebab gini, bila kita ada semua benda, kita dah ada semua benda, naturally kita rasa kita nak bagi. Sebab kita dah ada banyak sangat, kita rasa nak bagi. Kan, kita terlalu banyak, naturally kita rasa nak bagi. Tapi most people tak vibrate at that kind of vibration. Kebanyakan orang, dia dah ada sejuta dah. Saya sekarang ni ramai millionaire datang kat saya ni. Ramai millionaire, toke-toke besar, VVIP, celebrity yang datang ni. So ni diorang-diorang ni dah di mata, apa ni, di mata orang awam nampak diorang ni dah successful dah. Dah another level, dah tinggi dah. Cuma kalau you duduk deep, tanya soalan pada diorang ni, diorang akan cakap, Macam mana nak dapat lagi banyak. Dah ada 2 juta, nak lagi 3 juta, nak ada 3 juta, nak 4 juta. Jadi sentiasa tak cukup. Sebab apa? Sentiasa tak cukup. Because dia orang datang daripada satu jiwa yang sempit. That's why saya kata, kalau nak rasa kaya, memberi, giving, bagi. Okay? Bagi, memberi, giving. So what I'm doing is I'm setting an example. Saya buat ni ialah to inspire orang Melayu kita supaya tengok, oh, siapa-siapa pun boleh have this life of abundance, living in abundance, ada hidup yang kaya yang boleh memberi. Sebab dia bukan perlukan duit pun, dia perlukan jiwa yang kaya untuk memberi ni. Dia tak perlu duit pun. By having a rich, a jiwa yang kaya, baru duit tu datang. Macam you tak boleh nak tahan, tak boleh nak tahan, hari-hari duit akan datang tanpa buat kerja. Tak boleh nak tahan sampai tahap tak logik macam tu. Esok saya akan buat satu status pasal tu. Dan you akan nampak macam, wish, tak logik gila sebenarnya ni. You akan nampak macam tu. Benda yang orang kerja seumur hidup, you dapat dalam few minutes je. Okay. So dua benda yang tadi, setiap pagi bangun fikir macam mana, siapa aku nak bahagiakan, berapa ramai aku nak bahagiakan dan berapa ramai aku nak senangkan. Yang kedua, mulai pagi esok bangun, live to contribute. Bangun pagi tu dalam jiwa yang kaya, jiwa yang nak memberi, jiwa nak contribute. Kalau tak ada duit, contribute apa yang saya buat ni lah. Tulis status, share knowledge, ajar orang. Benda yang you belajar dalam ni, ada berpuluh ribu orang lagi berebut nak masuk dalam ni. So you yang 3,900 orang dalam ni, pakai this knowledge, cerita pula pada orang, ajar dia orang, bawa orang jadi bahagia, bawa orang jadi happy, ajar dia orang macam mana nak jadi gembira. Because the feelings are the prayers. Rasa, perasaan tu adalah doa. So bila kita pergi contribute, let's say saya pergi ke Arakan, saya pergi tengok orang kat sana makan tak cukup, tidur di tempat yang yalah tak cukup, kita tengok mak ayah meninggal kena bunuh, mereka ditindas. So kita rasa jiwa kita kaya, kita mula appreciate everything yang ada keliling kita. So that feelings ialah prayers kita. Bila feelings tu prayers kita, Tuhan sedang makbul apa yang ada dalam hati kita. Bila Tuhan makbul dalam hati kita, kita lagi banyak kita rasa macam tu, lagi banyak kita tolong orang, lagi banyak Tuhan bagi. Dan saya dah rasa benda tu sampai tak sempat nak tahan dah rezeki ni. Tak tertahan. Esok saya akan update satu status pasal rezeki yang saya terima ni. Because kalau fikir pun memang rasa macam nak nangis je. Because terlalu banyak dan setiap hari rezeki tu tak tertahan. So saya nak each of you bangun pagi dalam feelings nak contribute, rasa nak memberi, rasa nak, yelah, rasa kaya sangat. Bila terlalu kaya, baru kita rasa nak memberi. Hari ni kita diajar dalam kelas marketing oleh leader-leader kita, mentor-mentor kita, supaya bangun pagi
fikir berapa banyak customer kita nak cari, mana nak cari duit, mana nak buat marketing group, mana nak share, kat mana nak buat status, copywriting apa nak buat supaya orang beli produk kita. Itu datang daripada perasaan yang sempit, perasaan yang tak cukup, rasa nak ambil sesuatu daripada orang lain. So that feelings are the prayers. So bila kita vibrate at that kind of vibration, kita akan dapat duit, tapi jiwa kita ni meronta-ronta sebab dia rasa miskin. So that kita terpaksa kerja lagi kuat untuk dapat banyak. Dia tak flow, tak flow. Kita sebab kita feel tak cukup, sebab kita fikir mana nak cari duit, mana nak kejar, macam mana nak closing orang. Semua tu datang daripada perasaan tak cukup. Jadi dia tak flow. So you kena effort, you kena banyak untuk dapat banyak. You akan dapat duit tapi because of your effort. Tapi kalau you flow, you just live life of contribution, Masya Allah, rezeki sampai tak tertahan, tak sampai macam dia akan duduk termenung fikir, kenapa jadi macam ni, kenapa jadi macam ni. Tuhan sampai bagi beratus ribu in dalam 2 minit 3 minit tu, ratusan ribu bagi, sampai the amount tu terlalu banyak yang orang bekerja seumur hidup, seumur hidup bekerja tanpa belanja, kalau simpan pun belum dapat macam tu. Kita dapat dalam masa berapa minit je. Sampai that kind of, itulah quantum. Okay, itulah quantum. That is benda yang kita akan belajar dalam quantum marketing nanti. Baik. So saya akan because kita pergi, yang saya pergi ni memang kita pakai duit sendiri. Saya, Dr. Taufik dengan Ustaz Hakim, kita tiga orang je pergi ke sana. Kita akan pergi sebagai tourist, kita akan macam pelancong sebab situ tak ada masuk. So terpaksa duduk hotel 5 star sebab hanya orang-orang Europe duduk di situ, di hotel 5 star. Kita tak boleh duduk hotel biasa sebab keselamatan kita. Dan kita akan bawa duit masuk ke sana untuk serahkan pada orang sana. Dan kita nak pergi survey, nak tengok telaga-telaga air kat situ. Dan kita nak beli, nak lock lembu-lembu untuk hari korban nanti. Hari korban nanti. Sebab orang sana makanan tak cukup. So, to my students, siapa yang nak menyumbang, siapa yang nak rasa this kind of feelings, memberi, tumpang energy, InsyaAllah esok ataupun lusa, saya akan buat posting. Saya akan bagi link. So, you just give whatever you want to give. It's never about the amount. Bukannya berapa ribu you bagi, tapi how you feel masa you bagi. Berapa banyak you nak bagi pun bagi je. Dan duit tu akan terus masuk ke akaun NGO, dan diorang akan tukarkan duit, kita akan bawa ke sana. Okay. And hopefully nanti akan saya, bulan 11 saya akan ke Syria. Dan masa ke Syria tu, sana budak-budak tidur dalam, kita kalau tidur dalam aircon pakai selimut pun sejuk gila kan. Sana tu lagi ramai orang mati kesejukan daripada orang mati kelaparan. So budak-budak sana mati sebab sejuk. Mati sebab sejuk. Dia orang tidur dalam canvas, tak? Canvas, dalam kain je, canvas. So itu bulan 11 nanti. Tapi yang ni, yang saya nak pergi hari Senin ni, ni untuk hari Senin ni. So ada beberapa hari lagi, InsyaAllah esok ataupun lusa saya akan buat that status. Minta you all share status tu. Nak bagi berapa pun bagi, seikhlas hati, tapi bagi dalam feelings yang sangat abundance, rasa kaya. Dan I can assure you, you akan dapat sampai you tak tertahan rezeki. Sebab feelings are the prayers, because you datang dari satu tempat yang banyak. Bukan saya nak cakap, tapi itulah kebanyakan kelas-kelas marketing yang kita pergi, dia mengajar kita perasaan tak cukup, rasa nak kejar-kejar dunia ni. Tapi contradict dengan apa yang Islam ajar. Islam ajar bila kita kejar dunia, dunia lari. Memang sifat benda yang dikejar, dia akan lari. Saya kalau kejar awak pun, awak akan lari. Sebab memang sifat yang dikejar itu akan lari. Tapi kalau kita duduk relax, boleh bertenang, benda akan datang ke kita. Sebab kita attracted. Macam saya tak buat marketing, tak buat kelas, tak elan, tak identify diri saya sebagai sifu, nothing. Tak kata saya ni guru ke apa ke. Tapi alim ulama datang bawa, kemarin ke dua hari lepas, ada seorang ustaz alim lah datang mari jumpa saya. Dia kata, saya
apa pun jadi saya nak belajar dengan Afnan. Itu orang alim tu. Saya pun jadi segan. Apa pun dia ada mahat hafiz sendiri. Okey, ada mahat hafiz sendiri semua tu. Apa pun jadi saya nak belajar dengan Afnan, kata. Ini orang alim ni, saya jadi malu saya. Saya bukan, saya tak identify diri saya sebagai benda tu. Baik. So okay, nanti saya akan bagi link tu. Just give whatever you want to give. Baik, alright, now siapa ready? Kita nak masuk dah tajuk present moment ni. This tajuk ni sangat-sangat important. Bila you belajar benda ni, you akan rasa macam, ya Allah, macam tak pernah hidup. Ni baru rasa nak hidup ni. Ni baru rasa nak hidup. Okay, so comment ready. Kalau ready, comment ready. Kita nak start. Okay, are you ready? So comment ready. Alright. Baik. Now, present moment. Lagi satu saya nak elan sikit. Follow ni Fatim Fauzi ni. Fatim Fauzi ni dia pun banyak sharing. Sebab saya cakap kat grup alumni, saya kata saya nak berhenti dah mengajar. Jadi anak-anak murid pula tolong mengajar lepas ni. So Fatim ni rajin buat live, banyak sharing dia. Follow Fatim. Memang bagus, boleh follow dia. Jadi apa pun yang Fatin ajar tu selari dengan apa yang saya ajar. Baik, present moment, tajuk present moment ni. Kita daripada kecil tak pernah diajar untuk live in present moment. Orang Melayu kita tak diajar benda tu. Mungkin malam ni baru pertama kali you dengan present moment. Okay, baik. Dan setiap kelas kita pergi daripada kecil kan, kita pergi mana-mana pun, kita disuruh baca surah Al-As kan. Kita tutup majlis dengan surah Al-As dan tasbih kafarah. So apa maksud bila Tuhan kata wal as innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr? Demi masa, sesungguhnya manusia itu berada dalam kerugian. Tuhan kata demi masa, sesungguhnya manusia itu berada dalam kerugian. Kalau kita pergi ke, yelah, ustaz-ustaz kita pun ajar gitu je lah. Dia kata Jangan buang masa main game, jangan buang masa buat benda tak faedah. Kan, itu je lah. Kita just scratch the surface. Kita faham dasar je, kita tak faham that deep. So bila Tuhan cakap demi masa, demi masa, sesungguhnya manusia itu sentiasa berada dalam kerugian. This is apa yang Tuhan nak sampaikan. Sebenarnya gini, kita tak pernah hidup in present moment, di masa sekarang. Otak kita ni, kita always switching between kita punya past and kita punya future. Always switching past and future, past and future, past and future. It's always like that. Then for most people, present moment, saat sekarang, macam doesn't exist. Saat sekarang itu macam tak wujud. Sebab kita sentiasa past and future, past and future, past and future. Contoh, masa sekarang kita duduk kat sini, you tengok saya. Bila you tengok saya, kan? Tapi mind you, you terfikir lepas ni nak buat apa. Lepas habis live ni, nak buat apa, pukul berapa nak tidur, nak pergi cari FB Atin ke, tu. You, macam-macam, you fikir apa yang nak buat ke depan. Lepas tu, masa duduk kejap, kita fikir pasal belakang pula. Kita fikir, pagi tadi buat apa, petang tadi buat apa. Kita fikir pasal belakang, and then kita fikir pasal depan pula. Kita always past and future, past and future. Never kita live in present. Kita tak pernah hidup in present. Sebab mind kita ni always past and future. Baik, so dapat macam tu. Let's say kita bangun pagi, kita fikir tempat kerja dah. Kita fikir nak ke depan dah. Padahal kita bangun pagi, duduk atas katil ni. The very fact yang kita hidup pagi ni, itu present tu. Tapi kita tak duduk itu. Kita fikir, lagi nak pergi kerja, nak buat kerja, nak buat apa. In present. Lepas tu, kita tengah driving nak pergi kerja, kita fikir, breakfast anak dah siap belum, suami, rumah. Kita fikir pasal rumah, pasal anak, pasal suami,
kita fikir pasal yang pagi tadi, padahal kita nak pergi kerja. So kita always present, kita dekat present, tapi kita fikir future and past, future and past, past and future, past and future. Kita tak pernah duduk in present moment. Yes, mind kita busy, mind kita noisy. Baik, dapat situ eh. So mind kita daripada kita kecil sampai sekarang ni, tak ada seorang pun ajar ni, Afnan seorang ni nak ajar kita ni pasal living in present. So past dia ni, dia punya sifat dia, dia akan rasa terkenang-kenang, rindu, dendam, sedih, risau, dendam, sedih, benda-benda tu sifat yang lepas. Sebab marah, kita tak boleh marah melainkan benda tu dah berlaku. Kita tak boleh marah benda ke depan, it's impossible untuk kita marah benda yang belum berlaku. Okay, kita tak pernah kita kata, oh aku nak marah kat kau ni sebab esok kau khianat aku. Tak pernah kita kata gitu. Kita marah sebab, oh kemarin kau khianat aku, hari tu kau tumbuk aku, kemarin dulu kau kata kat aku. Kita hanya boleh marah sebab benda tu dah pas. So pas ni sifat dia gitu. So tulis eh, sifat pas ni, tulis dulu. Pertama, kita punya mind always switching between past and future, past and future, past and future. Okay, so always switching past and future. Itu tulis pertama. Yang kedua, sifat pas ialah menyesal. Yes, menyesal, rindu, terkenang-kenang, sedih, marah, dendam. Itu semua sifat pas, sifat yang pas. This sifat only boleh wujud bila ada pas. Baik, now sifat future. Sifat future pula is anxious, berdebar, risau, ragu-ragu, ternanti-nanti. Yes, that is future. Tak pasti, itu future, itu sifat future. Okay, so tulis sifat future, benda-benda sifat future. You boleh senaraikan apa lagi sifat future. Sifat yang benda tu hanya akan ada bila ke depan. Kita risau, mustahil kita risau pasal yang pas. Kita hanya risau benda yang ke depan, benda-benda yang belum berlaku. Itu sifat future. Okay, so kita switching between past and future, past and future, past and future. Baik, now sifat present, present moment. In present moment, benda tu tak wujud. In present moment, di saat sekarang, kita hanya ada happiness, kita hanya ada tenang, kita hanya ada bahagia, kita hanya ada, yes, in present, now, kita tak ada risau, kita tak ada bimbang. Now, cuba tarik nafas. Yes, hope is in future. Hope means in future. So cuba tarik nafas. Okay, tarik nafas. Nembus. And tarik. Nembus. Cuba tengok. Now, you only ada bahagia. You only ada, yes, you only ada bahagia. You only ada happiness. You tak ada risau, you tak ada ragu-ragu, you tak ada anxious, you tak ada dendam. Because sifat now, in present, only ada happiness, only ada tenang, only ada bahagia. So this, bila mind kita always switching between past and future, past and future, past and future, past and future. So sebenarnya past and future, dia mencuri kebahagiaan now, dia mencuri rasa tenang sekarang, dia mencuri rasa happy sekarang. So that's why bila Tuhan kata demi masa, sesungguhnya manusia sentiasa, all the time, always dalam kerugian. Sebab kita tak live in present moment, kita tak live in now, in yes, happy, calm, comfortable. Kita tak live in this present moment. Because only in present moment you are the love, only in present moment you are happy, only in present moment you are the tenang, enjoying. Yes, even kalau pistol ada kat kepala you pun, now you only are the happy. Sebab
you belum lagi kena tembak. Sebab kena tembak itu is in future. Now is only happy. So you only have now. Life kita ni, kita tak ada lain lah. Kita only ada here and now. Kita only wujud at here and now. But sebab mind kita too busy, satu-satunya masa yang kita wujud at here and now, kita bagi past and future curi. Here and now. Faham? Okay? So, sebab kita too busy, kita sentiasa berada dalam kerugian. Because the past and the future always stealing. Stop and smell the flower. Yes, betul. Present moment. Sebab past and future always stealing, selalu mencuri kebahagiaan now. So that's why bila Tuhan cakap demi masa, sesungguhnya manusia sentiasa kerugian. Sentiasa kerugian. All the time kita rugi. Sepanjang masa kita rugi. So berapa puluh tahun dah kita hidup. Berapa puluh tahun dah kita hidup? Mungkin 30 tahun, 40 tahun. Saya nak masuk 30 dah. So 30 tahun saya hidup, saya always thinking of past and future. Past and future, I never live. Satu-satunya masa kita hidup ialah masa sekarang, now. Dan ikut kajian, ikut research, satu-satunya masa yang manusia betul-betul hidup ialah waktu dia bercinta. Sebab masa kita bercinta, kita tak fikir for the future, kita tak fikir for the past. Kita only fikir now. Dan masa kita bercinta, perasan tak? Dia orang pasang wire-wire dekat otak ni dan dia buat brain scan. Dia nampak masa orang bercinta ni, when you vibrate at love vibration, otak kita rupa cahaya lain macam. Dia sangat bercahaya. So itulah waktu, satu-satunya waktu yang kita betul-betul hidup. The rest kita tak hidup. Sebab kita sentiasa risau yang ke depan, kita sentiasa risau yang belakang. So, bila saya kaji balik, saya kan suka tengok kaji, ada tak orang yang boleh hidup macam tu, yang tak pernah rasa risau, tak pernah rasa always happy. Rupanya ada. Kan saya buat status saya tu kan, nama puak tu Puak Piraha dekat Amazon. So, Puak Piraha ni, dia punya bahasa, dia tak ada past, dia tak ada future. Bahasa dia always now. Ini puak yang diiktiraf oleh saintis menjadi puak yang paling bahagia atas muka bumi. Nama dia Puak Piraha. Because they don't have past and future, they always live in present moment. Mereka tak ada dendam, mereka tak boleh nak rasa nak marah, mereka tak boleh ada rasa sedih, mereka tak boleh ada rasa risau. Sebab apa? Sebab dia orang tak ada past, dia tak ada future. Dia always in present moment. Let's say kalau bahasa kita kan, bahasa kita, kalau saya cakap lepas makan nasi nanti saya nak cakap dengan awak. Piraha tak ada macam tu. Dia Piraha ni dia akan cakap gini, saya makan nasi, saya cakap dengan awak. So sebab dia tak ada past and future, dia always present moment, dia always happy. Dia always happy. Dia always happy. Dia orang ni, Piraha ni punya happy, bila rumah dia siap, dia ketawa. Bila rumah dia roboh, dia ketawa. Dia dapat ikan banyak, dia ketawa. Dapat ikan sikit, dia ketawa. She always happy, always ketawa. Dia tak ada dendam. Sebab hanya dendam ni datang bila pas. Kemarin kau tumbuk aku, itu kita jadi dendam, kita nak marah. Kemarin, hari tu kau kata kat aku, kita nak marah. It only pas. Tapi Piraha, sebab dia tak ada pas, dia tak boleh nak dendam. Sebab dia tak ada pas, mana dia tak ada benda lepas. Jadi always in present moment. Okay, always in present moment, always now. So mulai hari ni, live in present moment. Always live in present. Hidup sekarang, saat ni. Sebab saat ni saja ialah waktu yang you ada. Okay. Kalau nak belajar pasal ni, Piraha ni cute. Sebab dia punya bahasa tu, dia punya bahasa tu tak ada past and future. Dan bahasa dia tak ada nombor.
So dia tak tahu anak dia berapa orang. Pirahan ni tak tahu anak dia berapa orang. Tapi dia kenal semua anak-anak dia. Dia tahu ni nama apa, nama apa, nama apa. Tapi dia tak ada nombor. So saintis pergi buat kajian. Saintis letak apa, mata kain. Letak atas tu. Letak atas tu. So dia tanya, berapa mata kain ni? Dan dia orang cakap ini sikit. Bila dia tambah lagi mata kain, ini sikit. Bila tambah lagi, dia cakap banyak. So dia hanya ada banyak dan sikit. Dia tak ada nombor. So bahasa dia tak ada nombor, tak ada past and future. They always in present. Then because they're always in present, they always happy. Dia tak boleh nak sedih. So bila saintis cakap dekat kita punya society ada orang yang bunuh diri, ada orang yang bunuh diri, dia orang ketawa. Dia orang macam tak boleh nak fikir, kenapa orang nak bunuh diri? Kenapa sampai orang nak, yelah, nak bunuh diri? Sebab kita bunuh diri pasal kita fikir for the future. Kita fikir pasal past and future. Kita fikir, oh apa jadi kat aku ni? Itu past. Dan kita fikir for the future, apa bakal jadi kat aku? Oh baik aku mati je lah, sebab bakal jadi kat aku lagi teruk. Tak tertanggung. Dah, yang past dah tak tertanggung, yang future pun tak tertanggung. So bunuh diri. Tapi Piraha ni bila orang cerita, oh kat society modern ni ada orang bunuh diri, diorang tak boleh nak fikir, kenapa orang nak bunuh diri? Dekat Amazon, Piraha ni kat Amazon. Okay, dia ketawa. Kita pula jadi lekeh. Kita dengan all the technology sampai dipelekehkan macam tu semua. Dan kalau kita cerita dekat Piraha ni, dekat Malaysia ramai orang depress, ramai orang stress sampai jadi gila. Dia orang akan ketawakan kita sebab sebab kita ni, yelah, kenapa kita nak stress? Kita hanya stress sebab suami aku buat macam ni kat aku. Mak mertua aku kata macam ni kat aku. So akan datang apa jadi pada anak aku? So, kita stress sebab tu. So kita depressed sebab tu. Bos kata kat aku. Because past and future. Diorang akan ketawakan kita. Dengan all the technology yang kita ada hari ni, kita tak boleh nak claim yang kita ni bangsa atau generation yang paling bahagia. Kita boleh kata kita generation yang paling senang, yang paling advance, yang paling mewah hidup dalam seluruh sejarah peradaban manusia. Tapi kita tak nak kata kita bangsa yang paling bahagia. Kita tak nak kata gitu. Okay. So for most people, present moment almost doesn't exist. Untuk kebanyakan manusia, present moment ni macam tak wujud. Dan saya percaya semua orang yang dengar hari ni pun, sebelum jumpa saya, tak pernah dengar pasal present moment. Tak pernah tahu pun yang, oh rupanya ada yang wujud saat sekarang. Kita just hidup-hidup je. Kita tak tahu ada yang past, future and present. Kita tahu ada past, future and present tu. Kita belajar present tense, past tense tu. Tapi kita tak tahu yang mind kita ni sentiasa living in past and future. Betul tak? Dan most people macam tu. Most people tak pernah, present moment ni macam tak wujud. Dia bagi je otak dia ni hidup lepas dan ke depan, lepaskan dan ke depan. Suka bersangka, betul. Suka bersangka-sangka. Dan yang interestingnya, yes, sebab tu budak-budak dia happy. Budak-budak ni rezeki dia laju. Sampai kita, bila anak kita tak makan, kan? Bila anak kita, saya ada buat posting satu kan? Saya buat posting pasal live like a baby. Saya kata hidup macam bayi. Hidup macam bayi. Dia tak ada dendam, tak ada risau, tak ada ragu-ragu. Nothing. Dia hidup happy. Dia enjoy. Dia nak buat apa, dia buat. Dia ikut heart dia. Sebab apa? Baby ni, budak ni, dia tak ada risau past and dia tak ada risau future. Dan apa yang jadi ialah, kalau anak kita tak makan lagi, kita yang risau. Kan saya kata rezeki setiap orang ni Tuhan bagi melalui manusia. Okay. Dia melalui manusia. So kita, kalau anak kita tak makan ni, kita rasa risau. Kita rasa nak kena bagi makan. Kita pula paksa anak kita untuk makan. Kita pula paksa anak kita untuk makan. Dan kalau kita boleh hidup in present moment macam anak kita tu, percayalah orang yang nak bawa rezeki ni rasa risau selagi mana dia tak bagi duit kat kita. Saya sampai hari ni, orang sampai PM tu ambil lah duit saya. Kita ni sebelum ni saya pun berniaga juga. Buat marketing macam nak gila. Copywriting sana sini, marketing sana sini, share kat group sana sini. Naknya tarik orang supaya orang bagi duit kat kita. Tapi by living in present moment, hidup macam baby,
orang hari-hari datang merayu Tuan Afnan. Saya share dekat grup alumni tu, saya screenshot. Sampai orang nangis-nangis, Tuan Afnan tolong bagi nombor akaun, tolong bagi nombor akaun. Sampai macam tu, sampai saya kata tak tertahan dah rezeki. Tak tertahan dah rezeki. Okay? So, rezeki kita ni melalui manusia Tuhan bagi. When you live like a baby, sampai orang risau. Macam tak adalah kita risau kalau anak tak makan kan. Ha, orang yang bawa duit kita nak bagi kat kita ni risau selagi mana Afnan tak dapat duit. Ha, sampai tahap tu. Okay? Dan for most people, macam saya cakap tadi kan, for most people, dia tak, present moment tak pernah wujud dalam dia. Bila present moment tak pernah wujud, dia only interested in future. Dia only interested on the next moment. The next moment. Kita pun macam tu lah. Kita interested in the next moment. Kita rasa lagi 5 tahun aku kena capai benda ni. Next moment, next moment. Walhal, you akan sampai lagi 5 tahun as present. Contoh contoh. So now, you sekarang ni pukul apa? 45 minit dah. Live ni sepatutnya sejam je. Tapi tak apalah, saya bagi banyak lagi saya nak share ni. So let's say Sekarang ni pukul 10 suku. Kan 10 suku, 10 suku. Kita duk fikir sekejap lagi pukul 11 nak buat apa, esok nak buat apa. Kita fikir for future. Kan kita fikir for future. Kita interested for the next moment. Walhal, kalau you be happy, you relax and fully give your time, energy and attention for this moment, be the best you can be at this moment, you akan sampai juga esok. Sebagai esok, at that esok moment. Contoh gini, macam mana cakap, sekarang pukul 10 suku. Kita risau pasal pukul 11. Padahal nanti pukul 11, kita akan sampai pada pukul 11 sebagai pukul 11. Tapi kita ni, kita sampai pukul 11 pada pukul 10 suku. Faham tak? Nanti kita sampai pukul 11 nanti, kita risau pasal pukul 10 suku tadi. Uish, tadi tak dengar betul-betul lah Afnan ngajar. Kita risau pasal pas. Faham tak? Kan? Kita always interested in the next moment. In the next moment. Next moment. Okay? In the next moment. Next moment. No. Always be in present. In present. Kita bila now you only have now. Lepas tu kita interested in lagi 5-10 years. And kita interested in 5-10 years. Ya, kita lupa yang kalau kita buat the best now in present, that 5-10 years kita akan sampai juga as now. Kita tak pernah sampai in future as future. Kita akan sampai in future. Okay, lebih-lebih lagi target kat team. Dah takut sebab dah lebih-lebih. Baik. Kita tak pernah sampai in future as future. Kita akan sampai in future as now. Dan kita tak pernah alami past as past. Kita dah pernah alami past as now. Faham tak? Baik. Now, another thing. Tulis. Here's the thing. Kita tak aware. Kita tak sedar yang future doesn't exist. The future doesn't exist. Okay? Future doesn't exist. Yang akan datang tu tak wujud lagi. Benda tu doesn't exist. Oh, nanti saya akan ajar macam mana nak live in present moment. So the future doesn't exist. Except as a thought form. So future yang kita risau sangat, yang kita interested in next moment, next moment, hanya wujud sebagai thought form. Dia hanya wujud sebagai electrical circuit dalam mind kita je. Sambungan dalam otak kita je. Tak macam tu je. Dia tak wujud lagi. Yang kita duk risau, yang kita ragu-ragu, yang kita duk thinking of future, sampai kita tak enjoy this moment. Kita tak enjoy this moment. The only life you have is in this moment. Okay?
the only life you have is in this moment. So, nanti saya akan ajar macam mana to have a good life without thinking of the future. The key is be in the present moment. Okay, be in this present moment. Live is always now. Life is always now. Itu je yang kita ada. It's always now. Our entire life, seluruh hidup kita ni ada now je. Sebab yang past kita dah pernah lalui as now, yang future kita bakal lalui as now. So why not kita enjoy now as present moment? Okay. So in this topic, dia sangat deep. Dia ada satu buku, tajuk dia The Power of Now by Eckhart Tolle. Kan saya ada sebut pasal Eckhart Tolle kan? Saya kata Eckhart Tolle ni, dia seorang manusia yang duduk kat taman, tak ada apa-apa, tak ada harta. Dia just duduk dekat kerusi taman, and dia duduk Tengok orang, and just be happy. They just be so happy with now, sampai dia jadi multi-millionaire. Eckhart Tolle ni. Okay? Eckhart Tolle. Baik. So, cari buku dia. Yes, Eckhart Tolle. T-O-L-L-E. Cari buku dia, The Power of Now. Enjoy every single moment. Sebab kita tertinggal nak enjoy every single moment ni, life kita jadi hard. Kita rasa hari ni kita banyak pergi kelas-kelas, belajar marketing, belajar kena strive for greatness, buktikan pada semua orang, semua tu kan mengejar yang buat kita jadi penat. Sebab kita rasa now ni ialah halangan yang kita kena lalui. Kita rasa that this now, this present moment ni adalah satu obstacle yang kita kena lalui, untuk kena overcome untuk sampai to another destination. Okay, kena sampai to the future destination. Walhal, untuk sampai to the future bukan overcome now, but to enjoy now. So that's why the key, kalau you datang kelas saya, yes betul, ini ejaan dia, E-C-H-A-C-K-H-A-R-T-T-O-L-L-E, Eckhart Tolle. Pergi cari buku dia tu. Baik. So this present moment bukan halangan yang you kena overcome. Kebanyakannya kita belajar marketing tu kena work hard hari ni for the future. No, you kena enjoy this moment, because this moment akan menentukan how your future will become. If you enjoy every single moment, so your life experience akan sangat-sangat best. Sebab you akan arrive at your future as a now yang sangat best. Kalau you mengejar future and you rasa now ialah satu obstacle yang you kena lalui, nanti you akan sampai in future as now, tapi you akan rasa that now ialah satu halangan yang you takkan pernah sampai. Sebab tu, here's the hadith. Pergi ke wall saya, kan saya buat status tu kan, gambar tu. Nabi kata, siapa yang bangun pagi tak ada apa dalam otak dia melainkan dunia, yang dia fikir dunia, Tuhan akan tanam empat penyakit ni dalam hati dia. Okay, siapa ni Nabi cakap ni? Siapa yang bangun pagi tapi tak ada apa dalam otak dia melainkan dunia, empat penyakit yang akan ada dalam hati dia. Dan saya percaya most yang tengok video malam ni ada benda ni, empat ni. You sedang alami benda ni. Kalau tak, you tak duduk dalam grup ni. Tengok empat penyakit ni. Yang pertama, kebingungan yang tiada putus. Maknanya sentiasa bingung, sentiasa bingung. Because you're not living in now, so you always kejar yang ke depan. You dah dapat 1 juta, you akan rasa nak dapat lagi 1 juta. Dapat 2 juta, nak lagi 3 juta. Nabi kata, manusia ni kalau bagi satu gunung emas, dia nak lagi satu gunung emas. Dapat 2 gunung emas pun, dia nak lagi gunung emas lagi. Kan? Baik. So, itu yang pertama. Kebingungan yang tak putus-putus.
Yang kedua ialah kesibukan yang tak ada hujung. Dan saya percaya, dan saya percaya semua alami benda tu. Kita rasa bila dah kita kan, bila kita buat kerja, kita rasa bila aku dah selesai kerja ni, selesai. Bila kita selesai kerja tu, datang kerja baru. Betul tak? Macam tak habis-habis kerja kita ni. Rasa macam selesai kerja ni, selesailah. Sampai selesai kerja kita tu, ada lagi sekerja lagi. Because kita not living in present moment. It's always in future. So, ini Nabi kata, siapa yang bangun pagi, tak ada apa dalam otak dia, melainkan dunia, empat penyakit. Yang pertama, kebingungan yang tak putus-putus. Always rasa risau, always rasa penat-penat. Yang kedua, ialah sibuk yang tak ada hujung. Tak tahu, sibuk semua. Sibuk. Padahal kaya dah ni. Sibuk lagi. Dan tak percaya, tanyalah. Dalam ni ramai founder, I know. Ramai millionaire. Tak percaya, dan millionaire pun alami benda yang sama. Kita masa dulu, masa tak ada duit kan. Masa kita mula-mula meniaga, kita rasa, ya Allah, kalau aku ada sejuta ni, selesai lah masalah aku ni. Tapi you dapat sejuta, you rasa selesai tak? Tak selesai kok. Kesibukan yang tak ada hujung. Dah dapat sejuta, kita rasa kalau ada 10 juta ni, selesai ni masalah aku ni. Dapat 10 juta, tak selesai kok masalah kita. Always akan ada kesibukan yang tak ada hujung. Tak habis kerja, betul. Next is kebutuhan yang tak pernah terpenuhi. Maknanya keperluan yang tak pernah tercukup lah. Maknanya ada sentiasa benda yang nak diperlukan. Always ada benda yang tak cukup. Tak percaya, tanya siapa-siapa. Millionaire ramai dalam ni. Ramai sangat founder dalam ni. Datuk-datin pun ada masuk dalam ni. Cuba reflect diri you. Saya pun dulu pernah juga buat macam tu. Saya rasa kalau macam saya ada, masa tu kan, ada 1,000. Rasa kalau ada 10,000 ni, selesai masalah aku ni. Dapat 10,000, rasa nak ada 20,000. Dapat 20,000, rasa nak ada 100,000. Rasa 100,000 nak ada 200,000. Rasa tak cukup-cukup. Ni, kebutuhan yang tak tercapai, tak pernah capai pun. Yes, and then next is keinginan yang tak pernah capai-capai. Ini, empat penyakit ni. Because we are not living in present moment. Pergi ke wall saya tu, saya letak hadis tu. But everything akan selesai when you can silence your mind and be living in present. In present, now. Live it now. Baik. So, you fikir, habis tak payah plan pasal future? No, you even when you plan for future, you plan as now. Kita hari ni, kita bingung pasal future sebab heart kita, mind kita, kita punya awareness tak live in now. So live now. Kalau you nak plan pasal future pun, plan as now. Faham tak? Plan as now. Because you're living in past and future. That is a mad way to live. Eckhart Tolle kata, it's a mad way to live. Itu cara orang gila hidup. It makes living an effort. Dia buat hidup ni kena effort. Kena kerja sungguh-sungguh. Baru boleh live. But kalau you live always in present moment, it's flow. It's very flow. Saya dah rasa dah ajaib dia tu. Dan saya dah tengok ribuan orang hidup ajaib. Oh, Masya Allah. Hidup ajaib. Masya Allah, memang. You plan for future as now. So, even you not tulis pasal your plan for future, but your existence as now, you always be happy now. Baik. Okay. Kalau nanti saya akan share satu video Eckhart Tolle dengan Oprah. Dia cerita pasal ni. Okay, pasal ni. Oprah kata gini, when you live in present moment, it doesn't mean that you don't know where you're going. Bila kita wujud sekarang in present moment, tak bermakna kita tak tahu ke mana kita pergi. Kita tahu kita pergi ke mana, but kita enjoy every single step along the way.
So setiap setiap langkah kita tu kita enjoy. Bukan kita tengok hujung, bukan kita tengok target, tapi kita tahu target kita ke mana, arah mana kita nak berjalan. Tapi kita enjoy every single step. Tapi most people bukan macam tu. Dia berjalan tanpa sedar ke mana dia pijak, tapi dia tengok tu, dia tengok that end line, dia tengok ujung tempat mana dia nak pergi tu. Dia tak berpijak, tak enjoy every single moment. Okay, so that's why be relax. So siapa nak belajar macam mana, macam mana live in present moment, being now without switching past and future, past and future. So kalau nak belajar, komen. Nak belajar, because I'm going to teach you. Patutnya dah habis ni. Sejam dah. And nak belajar macam mana nak live every single moment now. Okay, so komen nak. Baik, cara dia gini. Cuba semua duduk relax, tegakkan badan, tegak badan. Okay, duduk relax macam saya ni, duduk relax kan. Now, cuba tarik nafas. And in and out. And in and out. Relax. Silence. Relax. Okay, cuba relax. And when you relax, bila kita relax, saya nak you aware, be aware of the static background. Kita panggil static background. Bunyi kipas mungkin, mungkin bunyi aircon, mungkin bunyi kereta kat luar, anything. Atau mungkin bunyi silence yang ada keliling you. That is the static background. You aware warna dinding, cahaya, everything around you. Be aware of now. Perasan, cuba tarik nafas and live. Feel everything around you. Rasa dan perasan. Mungkin masa saya duduk cakap tadi tu, anda tak perasan yang kipas tu bunyi. Mungkin aircon tu sedang bunyi. Mungkin that silence keliling you sedang bunyi. You tak perasan. Okay, so cuba aware. Yes, aware everything. Bunyi, nampak warna dinding, the static background. No, you tak payah komen. You just enjoy this moment. And now, bila you dah diri tegak, sekarang ni cuba pegang any texture. Any texture yang ada kat keliling you. Mungkin texture, apa ni, kerusi yang you duduk, meja yang you cuba rasa. Ambil texture, ambil buku yang you pegang, rasa texture. Tak perlu pejam mata, rasa seluar you, mungkin baju you. And feel that texture. Yes, degup jantung. Feel, rasa bunyi cengkerik betul. Cuba tarik nafas and aware. Just sedar yang keliling you ni. Rasa connect dengan semua benda, betul? Baik. So now you rasa macam, rasa best tak? Kan? You rasa macam, ish, tiba-tiba rasa best. Rasa, rasa lain macam. Rasa feel. Rasa happy. Because that is present. You only ada present. Now. Rasa happy. So, rasa hidup, betul? Rasa hidup. Kita rasa benda ni, rasa present moment ni, hanya bila kita bercinta. Masa kita bercinta, kita tengok pokok pun rasa,
rasa best tengok pokok kan. Ha, kita tengok pokok rasa best. Kita tengok langit rasa best. Kita tengok, kita ada angin tiup kat muka kita pun rasa best. Kita minum air pun, kita minum air kan? Minum air. Dan air tu masuk ke tekak kita rasa, rasa best. Yes, that is present moment. Dan kita nak you hidup in that present moment sepanjang masa. Sepanjang masa duduk macam tu. Dan percaya cakap saya, bila you sentiasa wujud macam tu, rezeki datang tanpa usaha. Banyak gila datang. Ha, rasa banyak berlaku. Kita tak perasan. Yes, betul. Macam-macam perasaan kan. Itu baru sikit tu. It's wonderful. Cuba bayangkan kalau kita hidup 80 tahun feeling that kind of feelings. Tapi hari ni, kita hidup 80 tahun tu terkejut-kejut. Sana sini kejut. Tak pernah putus. Orang pecinta jalan pun macam tak pijak bumi. Betul. Kan? Okay. Baik. So that is how to live in present. So bila kita live in present, pernah tak kita pergi pergi pantai kan? Bila kita pergi pantai tu, kita duduk kat tepi pantai, and then angin tiup ke muka kita tu, angin tiup ke muka kita, dan kita rasa best sangat. Rasa macam, oh best rasa. Kita rasa hidup, rasa alive. Masa tu baru kita rasa hidup. Tapi masa kita duduk buat ni, reply WhatsApp, kita reply WhatsApp, kita kita terkejar-kejar kan. Kita cuba nak closing. Kita rasa kita tak hidup. Kita tak rasa yang kita ni hidup. Kan? Kita tak rasa kita ni hidup. Tapi kalau you boleh live that kind of living sepanjang masa, itulah present moment. Okay? Pernah tak kita dengar satu lagu, padahal lagu tu selalu je kita dengar. Tapi tiba-tiba hari tu, kita dengar lagu tu, kita rasa macam lagu tu ditulis untuk kita. Kita rasa macam setiap setiap apa ni, setiap word dalam lagu tu macam kena dengan jiwa kita. Pasal lagu tu selama ni kita memang duk dengar dah lagu tu. Kan? Itulah present moment. Tiba-tiba kita jadi faham semua benda. So that is present moment. Baik, macam mana nak hidup present moment tu? Macam tu lah. Always be in that state, harmony dengan vibration of universe. Sebab magic only happen in present moment. Magic only happen in present moment. Kan dalam tajuk feelings are prayers tu, ingat tak feelings are prayers, dia ada calm, intention, trust, flow. So masa calm, intention, trust and flow, that flow tu is present moment. You kena flow in present moment. Dan electromagnetic hanya akan match in present moment. Dia takkan jadi bila you live in past or future. That's why saya kata tenang itu kunci untuk dapat semua benda. Hanya bila kita tenang, kita akan dapat semua benda. Kalau kita tak tenang, kita boleh dapat, tapi kita kena kerja very hard untuk lawan that contradiction in vibration. Magic only happens in present moment. Yes. Okay. So kalau perasan 2-3 hari ni saya banyak cerita pasal ayat Quran. Saya cerita, saya 2 hari ni lah banyak saya post pasal ayat Quran kan. Dan salah satu ayat Quran yang saya post ialah itu yang ayat yang famous tu. Ya ayat Tuhan nafsu mutmainnah tu. Tuhan panggil, hai jiwa-jiwa yang tenang, kembalilah padaku dalam hati yang puas dan diredai. Kita hari ni, ini Tuhan panggil ni, and then Tuhan cakap dalam ayat lepas tu, Tuhan suruh masuk syurga. Masuk syurga kan, orang jiwa yang tenang ni. Agak-agak kita boleh tak, dalam jiwa yang kita sekarang ni, yang kalut-kalut ni, yang terkejar-kejar sana sini ni, agak-agak Tuhan panggil tak kita sebenarnya? Tuhan hanya panggil orang yang jiwa tenang. Jiwa tenang. Dia ada dua, yang buat saya rasa nak contribute, yang rasa saya nak sekali tak, knowledge ni saya simpan seorang-seorang dia. Saya boleh living my life macam tu. But bila Tuhan kata hai jiwa yang tenang, pertama you kena bertenang, kena relax, kena tenang. Yang kedua, Tuhan kata kembalilah padaku dalam keadaan hati kita ni puas dan diredai.
that mungkin hari ni lepas pada kelas ni you all semua boleh jadi tenang. Tapi belum tentu you puas. Sebab kepuasan ni akan datang hanya bila kita memberi, bila kita contribute. So that's why my suggestion is, lepas you belajar semua ni, habis je kelas ni, terus cerita kat orang, ajar orang lain, ajar pada team kita, cerita pada semua orang. Buat status, bagi esok buat status, cakap hari ni belajar dekat pre-metamorphosis, to live in present moment, live in abundance. Ajar anything. Sebab hanya dengan memberi, hanya dengan giving impact, hanya dengan ubah hidup manusia, you boleh jadi puas. Dan saya nak semua yang dengar hari ni boleh hidup tenang dan boleh balik pada Tuhan, menghadap Tuhan dalam hati yang puas. Ramai orang kaya hari ni, ramai orang kaya, ramai gila orang kaya. Yang dalam ni pun ramai yang gila orang kaya, tapi belum tentu tenang dan kekayaan tu tak buat dia puas. Tak buat dia puas. So you hanya boleh puas bila you kan saya buat status tadi kan. Saya kata it's not about how much money you make. It's not about berapa banyak possession yang you ada. It's about how many life yang you bagi impact. Hidup ni bukan pasal berapa banyak duit yang kita dapat, berapa banyak harta yang kita ada. Pagi tadi saya post pasal Bob Marley kan. Orang tanya Bob Marley, are you a rich man? Bob Marley tanya, What do you mean by rich? And then that wartawan kata, you have lots of money, you have possessions. But Bob Marley tanya, possession makes you rich? I don't have that kind of riches. My riches is life, dia kata. Dia kata, saya, wartawan tanya, you kaya ke? Bob Marley kata, apa maksud you kaya? Orang wartawan tu kata, you banyak harta. So Bob Marley tanya, harta buat you kaya ke? Tak, saya tak ada kaya tu. Saya ada kaya hidup. Hidup saya ni, kekayaan saya tu hidup forever. So untuk you, untuk kita semualah, untuk kita semua, untuk kita semua balik pada Tuhan, balik dalam keadaan tenang dan puas, barulah kita diredoi. Hanya bila kita puas, hidup ni puas, baru kita diredoi. Berapa tahun you nak hidup? Berapa puluh tahun you nak hidup? Agak-agak you puas tak? Cuba you, kita semua flashback, kita tengok balik life kita ni, berapa lama dah kita hidup ni kan. Agak-agak puas tak? Kalau esok aku mati ni, puas tak aku dengan hidup aku ni? Dengan contribution yang kita ada, ada tak aku contribute to this world? How kita impact this world? Berapa ramai orang, berapa banyak hidup yang kita bagi impact? Cuba tanya diri kita ni. Saya hari ni syukur ni, berapa bulan dah saya mengajar ni, Masya Allah, berpuluh ribu dah hidup berubah. Berpuluh ribu dah hidup berubah. Just by dalam this short time, I'm very satisfied. Kalau saya mati esok pun saya puas. Tapi kita ni yang lain ni, kalau kita mati esok, puas tak kita? Kita tenang tak lagi? Cuma tanya diri kita. Okay, baik. Nak sambung lagi ke? Kita tak masuk lagi topik mindful living. So, kalau nak sambung, baik, okay. So saya rasa enough for tonight. Sepatutnya kelas kita sejam je ni. Ini dah macam for sejam lebih dah ni. Okay. Ataupun sikit lagi saya sambung ya. Saya sambung sikit lagi. Another 15 minit mungkin. Lastly, so now dah faham dah. Mulai hari ni, Live in abundance, live in contribution, live dalam giving mode, bukan receiving mode. Kita hari ni kita ajar agent kita supaya always nak ambil sesuatu pada orang. No, mulai hari ni ajar you punya agent supaya giving. So bila you buat status, bukannya you nak ambil duit pada orang, but you to give value pada orang. Give value pada orang. You rasa macam nak bagi value pada orang, dia akan beza tau. You punya sale akan naik meroket. Tak percaya you, ajar you punya team. Buat, tak percaya buat. Baik, now kita akan masuk Tajuk dia ni mindful living. Okay, mindful living. So mindful living
is gini. Mulai hari ni, masa baru ni kan, kemarin dulu gitulah, ada seorang orang alim ni mai jumpa saya. Ustaz ni mai jumpa saya. Dia kata apa jadi pun saya nak menuntut dengan Afnan. Dan saya kata gini, ustaz. Saya kata orang jumpa kat kedai makan ni. Saya kata, ustaz, cuba tengok makanan di atas meja kita ni. Cuba tengok makanan yang di atas meja kita ni. Kita hari ni kita baca doa makan tu, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar tu, kat mulut je kita tak rasa, kita tak mindful. Tapi cuba kita berhenti kejap, hidup kita bagi tenang sikit. And then kita tengok, saya tunjuk kat dia makanan, ada udang kering. And then saya cakap, cuba tengok udang ni, ustaz. Udang kita tak tahu dia duduk berapa ribu kilometer daripada kita, yang duduk dalam laut tu berapa, kita tak tahulah maknanya. Tahu-tahu sampai depan kita ni, untuk makanan ni sampai depan kita ni, berapa ribu orang contribute daripada udang tu nak besar dalam laut tu. Kita tak tahu, nak dekat udang tu tertulis nama kita. Rezeki tu jadi milik kita, Tuhan tulis lah. So bila you tengok udang tu, you boleh nangis, ya Allah. Itu mindful. Baru rasa macam, baru kita rasa macam masuk dalam mulut tu kita, baru boleh nangis. Makan tu nangis. Kita hari ni makan tak rasa nikmat tu. Tengok udang. Lepas tu saya kata, Cuba tengok ni limau nipis ni, kacang ni, daun ni. Kita orang makan miangkam. Miangkam ni makanan Thailand yang macam letak dalam daun sirih tu, gulung-gulung-gulung makan. So daun ni, saya kata, untuk daun ni ada dekat atas meja depan kita ni, Bumi terpaksa pusing ni berapa kali, bulan terpaksa keliling bumi ni berapa kali, siang malam baru tumbuh pokok. The whole universe contribute untuk ada makanan atas meja kita ni. Nak sampai makanan ke meja kita ni, daripada petani, daripada orang yang petik, orang yang tanam, orang yang masak, yang tukang buat gelas, yang tukang buat pinggan, yang tukang buat meja, semua contribute untuk ada atas meja kita ni. So bila you tengok macam tu, and then you makan, you akan dapat nikmat makan tu 10,000 kali ganda lagi nikmat daripada yang you makan sama ni. 10,000 kali ganda lagi nikmat daripada kita nak makan sama ni. So that is mindful living. So mulai hari ni, mindful living ni saya tak ajar dalam kelas Mega ni, topik baru. Mulai hari ni, bila kita buat sesuatu, always mindful, be mindful. Contoh, ini saya minum air kan, even kita nampak air ni kosong, the whole universe, seluruh alam ni contribute untuk ada air ni duduk atas meja kita. Kita tak tahu berapa ribu orang contribute untuk ada gelas ni kat sini. Daripada yang tukang reka gelas, yang tukang pergi ambil material untuk buat kaca, yang tukang buat kaca ni, yang tukang buat mesin untuk buat kaca ni, yang tukang ship kaca ni, yang tukang jual, yang beli nak sampai ke sini ni, tak tahu berapa ribu orang. And then you minum, you akan rasa every single drop of water yang masuk dalam tekak you, yang masuk dalam body you, 10,000 kali ganda lagi nikmat daripada selama ni kita duduk minum. The same thing, you bawa kereta, you pergi mana-mana, you baca buku, you tengok saya hari ni. Untuk you boleh tengok saya hari ni, untuk you boleh tengok saya hari ni, jutaan manusia contribute. Daripada yang telco punya company, yang buat telefon, yang buat everything, the vibration, gravity kena betul. Kalau gravity tak betul ni, bangunan yang saya duduk sekarang ni takkan ada. Boleh runtuh bangunan ni. Gravity lari sikit je, runtuh bangunan. Yang buat bangunan, yang buat lampu, yang buat kursi, yang buat speaker, everything untuk sampai this knowledge pada you,
jutaan manusia, jutaan makhluk Tuhan, seluruh alam conspire untuk sampai kat you. Yes, tak ada apa pun, tak ada harga ego semua tu untuk sampai pada you. That is mindful living. Sebab tu, kalau perasan kan, kalau perasan saya share kemarin, kalau tak silap, ada satu ayat Quran kan, Tuhan cakap apa? Tuhan kata, pada penciptaan langit dan bumi dan penciptaan siang dan malam tu ada tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal. Tapi kita, sebab kita hidup dalam survival mode, kita kejar sana, kejar sini, kita tak in present moment. Semua ni, you hanya boleh dapat in present moment bila you duduk tenang, duduk relax. And you duduk tenang, you duduk relax. That present moment hanya masa tu baru you boleh dapat benda ni. Tapi kalau you kalut, nak kejar rezeki, nak bayar bill, nak kalut, everything kalut, you tak ada masa untuk fikir. So bila orang tanya, nah, macam mana you boleh dapat semua benda ni, macam mana? Because saya banyak masa untuk fikir. Saya satu hari berjam-jam saya duduk, pejam mata, saya duduk relax. Saya mandi lama, saya mandi and then saya fikir. Because saya fikir banyak, saya, Tuhan bagi rezeki saya banyak. Because of I live in present moment. Just by bertenang tu, kuasa dia besar sangat. Faham tak? Kuasa dia besar sangat. So Tuhan kata, dalam penciptaan langit dan bumi dan siang dan malam tu ada tanda-tanda kebesaran bagi orang yang berakal. So mulai hari ni, be mindful. Bagi ada masa untuk fikir. Stop. Keluar daripada cycle yang terkejar-kejar tu. Okay. And then Tuhan cakap, orang yang bila dia berdiri dan dia duduk dan dia baring, dia mengiring dan disebut nama Tuhan, dia fikir pasal Tuhan, dia fikir pasal alam. Lepas tu dia tengok langit. And then dia kata, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azaban nar. Kita tak sampai, tak sempat, sebab kita terlalu sibuk hidup kan, sibuk nak kejar dunia, sibuk nak kejar ni, kita tak sempat nak tengok langit. And then start nangis cukup nangis kan. And then kita tak sempat nak kata, Tuhanku, Rabbana, wahai Tuhanku, ma khalaqta hadza batila, tidak kamu jadikan semua ni dengan sia-sia kan. Kita tak sempat nak fikir macam tu, sebab kita punya mind is too busy. So now, yes, appreciate, kita akan appreciate semua benda keliling kita bila kita live mindful. Bila kita live mindful, kita akan tengok anak kita ni sebagai guru kita. Kita tengok anak kita, oh ni guru aku, banyak benda aku kena belajar pada dia. Kita tengok bini kita, tengok sayang, jadi sayang rasa, banyak benda aku kena belajar pada bini aku. Tengok suami kita, banyak benda aku kena belajar. So live mindful living. Bawa kereta mindful living. Okay. So dapat, malam ni dapat tak? Dapat sesuatu tak? So mulai hari ni, Start living present moment. Live mindfully. Setiap rezeki, makan, hidup, anything, Nampak. Ya, saya pernah tengok kat bang. Baik, nampak semua benda keliling kita. Tak perlu tunggu sampai Mekah pun, duduk sini pun boleh tengok. Tengok pokok, tengok keliling. Just be happy. Just be happy with this present moment. Bila kita happy macam tu, kita datang pada satu tempat yang kaya, yang penuh, penuh dengan rezeki. And that feelings are prayers. When you feel and vibrate
at that kind of vibration, itulah doa yang sedang Tuhan makbulkan. You akan dapat lagi banyak rezeki, lagi banyak rezeki sampai tak tertahan. That's why ramai orang macam fikir tak logik, boleh duduk tenang dapat rezeki. Tapi it's go deeper sebenarnya, bukan duduk saja. Duduk saja dengan tenang ni beza. Duduk saja dengan heart you penuh dengan feelings tu beza. Baik. So bila sekarang ni kita dah belajar lah tadi present moment, mindful living. Now another topic is living of contribution. Saya nak you all mulai esok, mulai malam ni, fikir macam mana I want to contribute. Life is not how much money you make. Bukan berapa banyak duit yang kita buat, bukan berapa banyak harta yang kita ada, bukan berapa besar business kita. Itu semua akan datang automatic when you give, when you contribute. When you contribute. So live life of contribution. So tunggu, saya akan bagi link untuk a contribution. So siapa yang nak tumpang, untuk korban pun kita akan buat kutipan. So kalau you nak korban diarahkan, boleh nanti just masuk contribute, just buat je apa yang you nak buat, bagi berapa saja you nak bagi. Okay. Baik, sepatutnya malam ni ada satu tajuk lagi pasal living many life. Kebanyakan kita ni hidup daripada kecil sampai ke mati, satu hidup. Saya tak mahu hidup macam tu. Saya nak hidup banyak hidup. So bila saya hadap menghadap Tuhan saya nanti, saya datang dalam keadaan puas sebab saya hidup banyak hidup. Tapi kebanyakan orang tak macam tu. Kebanyakan orang hidup satu hidup. Okay. So yes, dah habis lah 15 minit. Right. So for the conclusion, live in abundance, hidup dalam keadaan kaya, live in abundance lah, and then live in present moment, sebab all the magic only happens in present moment. All the magic only happens in present moment. And mindful living, hidup dalam keadaan mindful. You aware for things to happen, seluruh alam conspire untuk jadi pada you. And then live life of contribution. Contribution, memberi. My suggestion is, sini ada 1,500 orang. Bukti kita syukur dengan apa yang kita dapat hari ni, malam ni, ialah kita memberi. Macam saya, setiap pagi kalau dah kelas, saya ajar benda ni. Kita ada gratitude. Sebelum subuh, kita panggil gratitude. Cara nak bagi, memberi. Cara syukur. Tanda syukur ialah kita memberi. Tanda syukur ialah memberi. So, sebab tu saya akan menulis setiap pagi sebelum subuh. And then saya akan post dalam pukul 8:30, pukul 9 macam tu. So, my suggestion is, malam ni sebelum tidur, sebab sekarang masih tengah fresh kan, so terus tulis, tulis status pasal kelas malam ni. And then you nak post malam ni boleh, nak post pagi esok boleh. So post pagi esok pukul 8:30. Kalau nak post malam ni terus boleh. Contribute, bagi tahu, share dengan orang apa yang you dapat malam ni. Dan saya percaya most of the things yang you dengar malam ni, ni pertama kali you dengar, tak pernah orang cerita lagi kan. Sebab tak ramai orang yang ada masa untuk fikir. Sebab semua orang mind is too busy, too noisy, tak boleh nak tenang. Jadi tak sempat jumpa this magic. Okay. So that's all. Hopefully you dapat something daripada pengkongsian malam ni. Thank you very much. So kita jumpa malam esok. Malam esok tepat pukul 9:30, another topic saya akan bagi pasal ritual. Dan saya akan sambung yang topik malam ni, sepatutnya malam ni tu, living many life tu, kita akan bawa ke esok. So living many life and rituals. So jumpa esok pukul 9:30. Okay. So thank you very much. Hopefully you learn something. Balik terus practice. Ajar pada semua orang. Lagi banyak kita ajar, lagi cepat kita dapat. Lagi cepat kita dapat, lagi banyak kita practice, lagi kuat benda duduk dalam mind dengan heart kita, lagi blessed life kita. Hidup kita jadi blessed.
ajar banyak team you, ajar teach everybody. Okay, so thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.